Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Alhamdulillah bertemu kita lagi pada hari ini ya dalam perbincangan kita tentang kehidupan kita, tentang teknologi-teknologi yang kita boleh manfaatkan dalam menanggapi hidup kita seharian dan hidup kita yang ke hadapan lah ya. So saya lebih membicarakan tentang fokus kepada persediaan akhir zaman. Saya tidak lebih mengutamakan tentang hadis-hadisnya atau ayat Qurannya, tapi saya lebih mengutamakan persediaannya, teknologinya ya, apa teknologi yang perlu yang kita perlu ada lah pada zaman itu. Sebab kalau menurut hadis ya, tidak ada cubaan yang lebih besar yang Allah turunkan kepada manusia ni sejak daripada Adam itu diciptakan hinggalah hari kiamat adalah melainkan cubaan yang Allah turunkan pada zaman Dajjal itu ya. Sebelum Dajjal dan sesudah Dajjal itu ada period yang itulah cubaan yang paling sukar yang Allah jadikan di atas muka bumi ini ya. Sepanjang zaman tidak ada yang lebih sukar daripada itulah yang paling sukar. So bagaimana kita menyediakan diri dari segi imannya dan menyediakan diri dari segi persediaan fizikalnya, psikologikalnya, teknologinya ya. Benda-benda inilah yang perlu kita fikirkan. So saya lebih kepada penyelidikan dalam antara bidang yang saya buat penyelidikan ni adalah bidang penyelidikan sunnah dipanggil, penyelidikan sunnah. So kalau kita bercakap tentang sunnah, ramai orang melihat kepada sunnah penampilan ya, serban, jubah kan. So itu tidak dinafikan sebahagian daripada sunnah, tapi di sana ada sunnah yang kita kata general, sunnah umum yang diamalkan oleh semua anbiya ya. Kita tengok semua anbiya pasti amal sunnah itu dan kebanyakan abid, kebanyakan aulia akan amal sunnah itu. Jadi itulah bidang utama dalam penyelidikan saya, di mana kita nak tengok kepada sunnah-sunnah yang diamalkan oleh seluruh anbiya sejak daripada Nabi Adam sampai Nabi Muhammad ya. Salah satu perkara yang paling utama lah yang disebut dalam hadis ya, semua anbiya itu mesti menternak kambing ya, menternak lah maksudnya menternak kambing, dan mereka ada juga menternak binatang-binatang yang lain ya, ternakan-ternakan yang lain, tapi yang paling utama adalah kambing. Bila kita pergi kepada ternakan kambing ni, sebenarnya kambing dia bagi fresh milk, fresh meat dipanggil ya, daging segar. Kemudian kambing juga akan bagi fresh milk ya, susu segar. Jadi bila kita relate dengan susu, maka kita dalam kajian nutrisi kita akan faham bahawa susu kambing memiliki nilai nutrisi kalsium paling tinggi ya, berbanding dengan mana-mana susu ya. Jadi maknanya komponen penting dalam kehidupan kita seharian ni adalah kalsium. Jadi kita selalu bercakap tentang sunnah, tapi kita tidak melihat kalsium sebagai sunnah, sebab kalsium adalah entiti dalam susu kambing itu. Dan semua kabilah-kabilah yang memelihara kambing ni, yang perah susu ni, mereka akan minum sebahagian dan sebahagiannya mereka ferment susu itu. Jadi fermentasi susu melibatkan teknologi bakteria. Jadi teknologi bakteria adalah salah satu sunnah juga yang diamal. Tapi saya tak jumpa lagi lah hadis yang memperkatakan tentang itu. Cuma saya ada jumpa tentang Sayyidina Ali yang di hari akhir kehidupan dia, kehidupan Sayyidina Ali itu menjelang
sebelum subuh ketika bersahur itu anak-anak Saidina Ali bagi Saidina Ali laban. Laban ni sejenis susu, kita kata hari ni dadih lah, dadih susu. Jadi menunjukkan bahawa amalan sahabat itu, amalan anbiya itu, aulia-aulia itu adalah susu yang diolah menggunakan bakteria. Itu adalah teknologi yang diamalkan oleh pada penyidikan saya lah ya, diamalkan oleh anbiya juga, sebab mereka yang memerah susu kambing ni dia akan buat susu dadih itu ya. Jadi itu adalah teknologi bakteria. Jadi itu adalah antara sunnah yang diamalkan oleh semua anbiya ya. Anbiya maknanya susu yang high kalsium tadi, dan juga dadih susu yogurt lah kita kata. Susu kultur lah kita kata ya. Itu adalah yang umum diamalkan. Lagi satu, kalau kita paling mudah lah, sunnah yang paling mudah adalah semua anbiya ni minum fresh water, air segar. Mereka tidak minum teh, kopi, mereka akan minum air segar. So saya sendiri tidak minum teh, kopi, melainkan kalau pergi kawan-kawan ke restoran mana baru kita order minum ais ke apa ke. Tapi kalau di rumah saya hanya minum air kosong ya, air kosong macam ni. Saya di rumah hanya ada air kosong macam ni. Jadi saya niatkan ini adalah sunnah yang saya amal. Seringan-ringan sunnah ya, yang diamalkan oleh seluruh anbiya adalah air kosong. Jadi bukan air teh, kopi, air Milo apa semua, tapi air kosong. Itu yang kadang-kadang orang tak perasan. Sunnah yang paling mudah diamalkan ya, itu air kosong. Kalau macam saya lah, saya tak minum susu sangat lah. Sebab susu ni kita kira mahal kan, mahal untuk kita dapatkan. Jadi saya pastikan saya mengambil kalsium 300 mg or 600 mg per day. Because sebab kalau dalam ikut kajian WHO kita perlukan 1000 mg sehari. Maka kalau kita ambil susu kambing pun kita akan dapat amount yang macam tu. Kalau kita minum susu kambing seharian macam para anbiya minum, dia akan dapat 1000 mg kalsium per day. Sebab kalsium ni dia akan membentuk tulang dan gigi, tapi itu adalah kalsium yang konstan di dalam tubuh kita. 90%-nya adalah dalam bentuk solid, tulang dan gigi. Dan sebenarnya 98% dia akan bentuk solid. Sebenarnya dalam circulation blood kita, dia ada satu disebut ionic calcium. Yang itulah dia akan fluctuate bergantung kepada supply yang kita dapatkan. Mana kalau orang-orang yang setiap hari dia minum susu, 2% ionic calcium tu akan circulate dalam dia punya darah. So dia pergi ke otak. Because otak ni dia need calcium untuk generate apa nama kita panggil saraf-saraf ini berhubungan antara satu sama lain. Dia perlu dengan kekuatan ionic calcium. Jadi isu paling utama ya, kalau kita tengok para anbiya, mereka akan consume susu kambing because they need a supply amount ionic calcium yang cukup dalam circulation 2% circulation darah dia. Jadi itulah yang akan pergi ke otak because kita kata saraf-saraf ni berhubung, diperlukan kalsium. Jadi itu adalah sunnah yang kalau kita tak dapat ambil susu, ambillah kalsium. Yang itu yang kadang-kadang orang tak nampak kan. Itu adalah sunnah yang umum diamalkan oleh semua anbiya. Jadi kita tengok susu tadi, kemudian probiotik ya, susu kultur, kemudian air kosong, yang kita nampak macam biasa, tapi itu adalah sunnah yang diamalkan oleh seluruh anbiya. Jadi saya buat kajian yang lama lah, 20-30 tahun dalam bidang kajian tentang sunnah-sunnah anbiya ni. Maksudnya bukan sunnah yang kita tengok budaya. Macam kita kata serban, jubah kan. Itu saya lihat lebih kepada sunnah budaya. Sunnah juga,
tapi lebih kepada budaya Arab itu. Tapi kita tengok sunnah yang diamalkan oleh semua Nabi. Jadi ada satu hadis yang menyebut, ada banyak hadis lah, tapi hadis tu menyebut tentang setiap Nabi tu dia akan ada call di rumah dia. Dia consume call setiap hari. So saya hari ni saya nak share sikit dari segi ilmu kimia, chemical theory, dari segi ilmu fisiologi. So kita ni ada dua, satu namanya psikologi, iaitu cara kita berfikir, psikologi. Kemudian ada fisiologi, bagaimana sistem tubuh kita beroperasi. Jadi saya akan share dari segi itu tentang penyelidikan kita terhadap sunnah call. Call itu adalah kalau kita tengok hadis tu sebut setiap rumah jangan putus dengan call. So this is call tama. So saya akan cerita dari segi chemical dia, apa yang berbeza dengan call tama dalam pasaran. Jadi setiap nabi pasti akan guna, setiap anbiya pasti akan guna call itu, call tama itu. So teknologi yang hari inilah saya tengok di mana-mana. Saya dah jumpa dengan pengilang daripada Iraq, orang Arab tu saya jumpa sendiri, yang dia ada kilang call sendiri, yang dia kata itulah teknologi yang diwarisi daripada nenek moyang dia, yang dia kata diwarisi daripada zaman anbiya dulu. Tapi kalau kita tengok call yang ada dalam pasaran itu, call tu bila kita makan, dia boleh membakar esophagus ya. Padahal dalam hadis tu kata call itu akan menyembuhkan. Call maksudnya cuka lah, dalam term umum bahasa kita adalah cuka. Kalau kita boleh kata acid ya. So saya akan bincang dari segi term chemical organic chemical. So kenapa dalam proses mereka ferment tamar itu, mereka sebenarnya menghasilkan ethanol, because dalam tamar itu ada reaction yeast. Yeast ini akan makan konsum karbo yang ada dalam tamar itu, dan dia akan tukar kepada ethanol. Ethanol adalah alkohol. Jadi dalam proses yeast tu tukar karbo kepada ethanol, proses selanjutnya bergantung kepada bakteria jenis apa yang ada dalam fermentation tempayan tu, yang dia akan menghasilkan sama ada asid etanoik, asid asetik, ada beberapa jenis asid lagi. Tapi asid-asid ni dalam penyelidikan saya dalam berpuluh tahun menyelidik dalam bidang asid ni, saya tak jumpa lagi asid-asid itu memiliki nilai perubatan. Saya tak jumpa lagi, mungkin ada. Jadi tak heranlah apabila orang yang konsum asid kaltama tu, dia menyebabkan gastrik dia lagi teruk, menyebabkan esophagus dia terbakar. Sebab pada saya teknologi yang mereka gunakan tu adalah teknologi yang tidak menepati yang anbiya itu gunakan. So saya dah buat kajian lama dalam bidang ni, 20 tahun, 30 tahun. So this is menurut saya teknologi yang saya gunakan, yang saya dapati lebih mendekati atau menyamai yang diperkatakan dalam hadis tentang call. So ini adalah tamar yang saya gunakan, untuk buat call ni. So kalau dalam hadis tu kata, kalau tak ada apa-apa lauk lah, maksudnya kol tu boleh dimakan dengan roti. Jadi tamar yang kol tadi boleh makan dengan roti. Jadi saya pun suka makan tamar yang fermented ni, yang saya proses ni dengan roti, dengan apa. So saya makan. Bismillahirrahmanirrahim. So dia menjadi kol, tamar kol. Ini tamar kol. So dia ada sedikit masam. Saya suka makan tamar kol ini apabila berbuka. Dia lebih lembut daripada tamar yang tuan-tuan beli dari pasaran, sama ada rotab ataupun tamar yang kering. Sangat lembut. Ataupun waktu bersahur,
tak. Kadang-kadang saya tak makan nasi, saya hanya makan 2-3 biji tamar kol ni. Jadi dia rasa dia masih ada manis lagi dan dia ada rasa masam lah, maksud dia fermented, dia tukar kepada asid. Bismillah. So kemudian dalam apa fermented pot ni dia ada liquid dia. Liquid ni lah jadi kol tama. Yang ni tama kol, yang ni kol tama. So kol tama ni, bismillahirrahmanirrahim. Kalau kita ada gastrik, kita boleh konsum setengah sudu ke 1 sudu dan gastrik kita akan hilang. Atau dia cuka, tetapi cuka yang terhasil dalam teknologi ambiak ni, dia sejenis cuka yang menyembuhkan gastrik. Dia tak sama dalam pasaran tu. Kalau tama dalam pasaran tu makan gastrik lagi teruk. Yang ni kalau kita konsum 1 sudu, setengah sudu, gastrik kita hilang, heartburn kita hilang. Kemudian dia akan cegah kita daripada serangan asma. So, because dalam proses yang ini, dalam proses pembentukan tama kol ni, kol tama ni, ini kol tama. Proses ni dia tidak menggunakan yeast. Jadi karbo yang ada dalam tama ini tidak ditukarkan kepada etanol, tetapi dia directly tukar kepada AHA. AHA dia dalam generic term lah, ya, general term. So kalau kita kata alpha hydroxy acid. So kalau kita tengok iklan TV lah, iklan susu, iklan apa, banyak mereka akan sebut AHA, AHA. So kalau kita tengok Scott Emulsion ke pun sebut AHA. Jadi AHA ni sebenarnya sejenis asid lah, AHA. Alpha hydroxy acid. AHA ni lah yang sebenarnya yang memiliki nilai perubatan yang disebut dalam hadis tentang kol yang dikonsum oleh seluruh ambiak. Ya. Jadi dalam liquid dia pun kol tama tadi ada HA. So dekat tama kol ni pun ada HA juga. So AHA ni lah yang memiliki nilai perubatan. So AHA ni adalah general term, alpha hydroxy acid. So banyak jenis lah alpha hydroxy acid ni. So kalau kita kaji dalam bidang asid, ada macam-macam jenis asid. Tapi yang terhasil dari kaltama ni adalah sejenis dah buang angin kan, dah keluar angin. Sejenis asid yang kita sebut asid organik yang dia meringankan masalah gastrik, menghilangkan masalah gastrik dan heartburn. Kemudian dia circulate dalam badan kita, dia akan elak fluctuation of alahan lah, maksudnya alahan. Dia akan cegah alahan. Jadi itulah sebabnya di zaman Nabi apabila ada doktor dari Mesir dihantar oleh Raja Mesir tu pergi ke Madinah tu, dia tak banyak kerja sebab orang Madinah tu tak banyak sakit. Sebab mereka konsum air kosong. Mereka konsum fresh milk, maka khasiat mereka cukup. Mereka konsum dadih tadi, susu kultur. Mereka konsum kol tama dan tama kol. Jadi dua benda ni yang sebenarnya dalam pengkajian sunnah, saya lihat inilah yang sunnah yang diamalkan oleh seluruh anbiya. Jadi maksudnya yang sunnah yang besar lah. Ya. Yang lain pun sunnah juga ya, tidak dinafikan. Tapi ini adalah sunnah yang diamalkan oleh seluruh nabi-nabi. Dan diamal juga oleh aulia-aulia, ya, abid-abid zaman dulu. Jadi dia menyebabkan bila kita makan ni, dia reducekan kita punya fluctuation of physiology. Bila fisiologi kita stabil, maksudnya kita punya nafsu tu tak mengelodak. Perut kita tak mengelodak, nak minta makanan itu berbunyi krok-krok. Dia tak jadi macam tu lah, dia stabil je. Jadi kalau saya konsum ni 2 biji, 3 biji waktu bersahur, kemudian saya konsum sikit dia punya liquid tadi yang kol tama, yang ni tama kol. So tak rasa lapar, tenang, tak rasa panas, tak rasa dahaga. Ya. Air kita minum lah masuk bersahur, tapi dia tak akan rasa dahaga. Bismillahirrahmanirrahim.
So inilah bidang yang kita penting kita faham sunnah yang ada ni, dan bagaimana kita nak bawa sunnah ini untuk mendepani fasa-fasa kedatangan Dajjal itu ya. Kedatangan Dajjal. Sebab waktu tu makanan sangat kurang, ataupun kita mungkin terputus, dan atau air kurang ataupun terputus. Memang ada hadis yang sebut kita boleh amalkan zikir untuk mengenyangkan, tapi adakah kita sudah sampai level zikir itu mengenyangkan? Because we need time ya, time untuk shift daripada fasa kita yang fasa jahiliah kita ni, fasa lara kita ni, kepada fasa aulia, fasa abid. Nak masuk fasa tu kita need time. Jadi time tu lah kita perlu ada teknologi untuk stabilkan tubuh, stabilkan minda, hingga bila kita dah sampai fasa mungkin ambil masa 6 bulan, setahun, setahun setengah, 2 tahun, barulah kita masuk baru kita dapat capai fasa zikir mengenyangkan. Kalau hari ini kita tengok bila kemarau bila hujan banjir di Selangor, baru 3 hari duduk atas atap dah marah bomba, marah apa, sebab dia lapar. Padahal kita kata zikir boleh mengenyangkan, kan? Kenapa tak boleh zikir? Kenapa tak boleh? Sebab kita tak masuk lagi fasa itu. Jadi kita need time untuk masuk kepada fasa zikir, dan zikir itu menjadi mengenyangkan kita. Jadi fasa itulah yang kita perlukan teknologi Anbiya ni. Teknologi call tama call, lain-lain call pun kita boleh buat. So kita boleh buat call tin, call anggur, menggunakan teknologi ni, bukan teknologi yang ada dalam pasaran tu. Ini teknologi yang Allah titipkan kepada saya melalui kajian yang saya buat bertahun-tahun, yang saya dapat the different teknologi berbanding call yang dia cuka, tapi dia menyembuhkan kita punya gastrik, menstabilkan fisiologi kita. Banyaklah bendanya. Kalau ada whiteboard saya boleh draft lah ya, sebab saya ada kepakaran dalam bidang fisiologi, biochemical. So saya boleh terangkan dalam bentuk carta, scientific term dia, konfigurasi chemical dia macam mana. So dia berubah daripada A, B, C tu dia forward ya, action and reaction daripada biochemical tadi. So benda tu saya boleh share kalau ada whiteboard, sebab itu memang penyelidikan saya lah, kepakaran saya sebenarnya. So Allah titikkan kepada saya ilmu medical menggunakan teknologi-teknologi tadilah, dia menjadi penyembuh. So memang saya boleh bagi chart bagaimana penyembuhan itu berlaku ya. Fluctuation of histamine, kita panggil dalam badan, fluctuation of histamine, overreact of histamine. Macam mana kita nak slowkan dengan C2H3O4. C2H3O4 kita tengok term tu macam scientific kan, tapi sebenarnya C2H3O4 tu yang stabilize HDC gene. Itu kita masuk dalam teknologi perubatan genetik. Bukan kita modify genetik, tapi kita stabilize genetik. Nampak term tu tinggi sangat, tapi C2H3O4 tu sebenarnya adalah call yang Nabi sebut tadi. Jadi setinggi mana kita kaji, rupanya Nabi dah sebut dah. Cuma buat term-term bahasa tu saja berbeza. Jadi saya rasa itulah saja perkongsian saya pada hari ini. Tentang teknologi yang diamalkan oleh seluruh Anbiya. Yang Allah dah titipkan teknologi itu kepada saya. Macam mana saya nak sampaikan kepada masyarakat awam. Peringkat awal ni saya akan marketkanlah ya teknologi call tama ni dan tama call ni kepada pasaran. Macam kita botolkan 1 kilo macam ni. Dia ada tama yang kita boleh konsum waktu nak berpuasa, waktu berbuka, dan ada liquid dia yang akan jadi ubat yang menyegarkan perut kita. Walaupun kita makan rasa masam, asid,
Tapi yakinlah dia adalah sunnah yang diperkatakan baginda Nabi Rasulullah SAW. So dia menyembuhkan dan saya dah amal ni berpuluh tahun lah. Ya. Memang saya sebenarnya pengidap gastrik dan saya lah langsung tak amal ubat gastrik, saya cuma amal ni. Saya adalah pesakit asma, saya adalah inhaler dalam bilik saya tu, dalam laci almari saya tu ada inhaler spare. Tapi saya sangat jaranglah kena inhaler. Sebelum saya dapat teknologi ni dulu, saya terpaksa bawa inhaler saya ke mana-mana. Belakang lori dah jadi asma, lalu bawah pokok yang ada habuk dah jadi asma kan, ada bunga. Dekat kapek yang ada habuk dah jadi asma. Tapi sekarang tak ada sejak saya amal ni. So dulu saya migraine kuat. Sekarang alhamdulillah tak ada migraine. Dulu kalau makan apa sikit angin lengur-lengur. Sekarang tak ada, makanlah labu ke apa ke, kambing ke apa, makan aja dengan kita stabilizekan dengan apa, cuka tama ni, cuka tama. This is teknologi Anbiya yang Allah titipkan teknologi kepada saya. Sekian, terima kasih.